Proton Private Turbo 1.6 auto tahun 2013. Kereta masih cantik lagi. Cat dah baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan kredit dan loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bagian dalam. Dalam masih cantik lagi. Kereta ni guna push start button. Ada pedal shift. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.